Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpah nikmat dan kurnianya. Dia telah memberikan saya dan rakan-rakan peluang untuk menyambut Ramadan pada tahun ini di dua tanah suci Mekah dan Madinah. Banyaklah pengalaman yang ingin saya kongsikan, tetapi ada dua perkara lah yang ingin saya sebutkan di sini. Satu perkara yang saya belajar sepanjang menyambut Ramadan selama 11 hari, 10 malam di Mekah dan Madinah adalah satunya saya belajar perlunya untuk kita ni yakin dengan segala ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala yang telah Allah tetapkan. Apa-apa yang kita lakukan di atas muka bumi ini, kita perlulah bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita yakin itulah perkara yang terbaik bagi kita. Allah berfirman dalam surah At-Taubah ayat ke-129. Allah berkata kepada Nabi Muhammad, maka katakanlah Muhammad, cukuplah Allah bagiku, tidak ada Tuhan selain Dia, hanya kepadanya lah aku bertawakal dan Dialah Tuhan yang memiliki arasy yang agung. Dalam ayat ini Allah menyuruh Nabi Muhammad SAW untuk bertawakal kepada Allah dalam apa jua yang baginda lakukan. Dan itulah yang saya belajar ketika berada di Mekah. Kita plan untuk pergi untuk mencium Hajarul Aswad. Kita plan untuk solat di bawah pancur emas di dalam Hijri Ismail. Kita plan untuk mengerjakan umrah dan sebagainya. Tetapi semua perkara itu tidak akan berlaku sekiranya tanpa izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi walaupun kita plan, itu adalah satu perkara yang baguslah. Tapi apa-apa pun yang kita lakukan, kita perlulah bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan cakaplah hasbi Allah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah sebagai pelindungku. Seterusnya apa yang saya belajar ketika menyambut Ramadan di sini adalah sifat sabar. Di Mekah ya, kita menemui pelbagai ragam manusia daripada pelbagai pelosok dunia ya, dan mereka memiliki sifat-sifat mereka sendiri. Jadi memang tak nak kita perlu engage dengan sifat-sifat ini, dan satu perkara yang perlu kita ada adalah sifat sabar itu sendiri. Allah berfirman, Allah berkata, Allah telah menciptakan manusia ini dengan sifat lemah. Wa khuliqul insan dha'ifa. Allah kata, aku ciptakan manusia dengan lemah. Jadi Allah tahu kita ni lemah. Jadi apa yang perlu kita lakukan adalah kita perlu bersabar dengan setiap perkara yang berlaku di atas muka bumi ini ketika kita menemui orang-orang dan sebagainya. Jadi dua perkara inilah yang saya belajar ya. Saya perlunya bertawakal dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan yakin dengan ketentuannya, dan juga bersabar ya. Bersabar. Tambah-tambah lagi bulan puasa panas, dan di Mekah dan Madinah ya, tiga perkara ini cukup untuk mentarbiah seseorang manusia itu menjadi hamba Allah yang lebih baik dan sebagainya. Semoga saya dan rakan-rakan akan mendapat umrah yang mabrur dan juga menjadi hamba yang lebih baik lagi daripada sebelum ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah saya akan share 2 poin sepanjang saya berada dekat Mekah dan Madinah ini. So insyaAllah masa sepanjang dekat Mekah tu beradalah dari mula bulan Ramadan, dan juga sempatlah mengerjakan umrah dekat sana. Kalau nak katanya dua-dua umrah dengan Ramadan ni dia sangat similar lah to one another, in sense orang ramai sangat berlumba-lumba untuk mengejar redha Allah tu kan, berlumba-lumba untuk beribadah tu lah kan. Kalau nak katanya masa dekat Masjidil Haram, berapa ramai orang yang melaksanakan je tawaf sunat walaupun tengah-tengah hari panas yang 47 degree Celsius tu. Berapa ramai orang yang berlumba-lumba untuk beriktikaf kan. Masjid penuh sampai kena datang sejam sebelum waktu solat. Even kalau kat Madinah sendiri, berlumba-lumba orang untuk memberi makan dan iftar dekat orang kan. Samalah seperti kita kan, kalau kat Malaysia orang bekerja-kerja untuk sedekah, untuk baca Quran. Tapi satu refleksi lah untuk diri saya adalah Ramadan dan umrah itu sendiri is satu medan pengkhususan kan, ataupun satu medium yang kita memang gunakan secara intensif lah kan, untuk belajar, untuk kita membangkitkan dan nak
cari redha Allah tu lah kan. Tapi sejauh manalah kita actually bawa keluar apa yang kita actually bawa keluar daripada bulan Ramadan ini sendiri kan. Apa yang kita actually bawa keluar daripada umrah kita tu lah kan. Adakah dia hanya masa tu je kita buat ataupun kita akan istiqamah kan sepanjang tahun lah kan. Sebab umrah dengan Ramadan ni dia ada time frame dan dia ada time limit lah kan. So kita memang all out lah kan buat kan. Tapi sepanjang hidup kita ada juga akan time frame akan, dan kita tak tahu berapa lama yang kita akan hidup. So it's best that kita actually menggunakan masa yang ada tu solely untuk cari akan redha Allah tu, dan all out akan untuk meraih redha dia kan, insyaAllah kan. And the second point is that sepanjang dekat Madinah ni banyaklah kan kita dapat actually menghayati sirah Rasulullah tu sendiri kan. Macam mana jauh ni perjalanan daripada Mekah ke Madinah, 5 jam naik burak ataupun naik bas kan, ataupun at least about 14 hari kan untuk naik unta daripada Mekah ke Madinah kan, dalam terik panas tu lah kan. And boleh melihat macam mana bezanya lah kan sifat orang Madinah ni berbanding dengan orang Mekah. And banyaklah kan tempat-tempat perang-perang yang berlaku kan, untuk kita betul-betul merasai apa benda yang sebenarnya Rasulullah went through kan, apalah pengorbanan yang Rasulullah lakukan sepanjang Rasulullah hidup kan. Kalau nak share satu ayat dalam surah At-Taubah ayat 128 kan. Sungguh telah datang kepadamu seorang rasul dari kaummu sendiri. Berat terasa olehnya penderitaan yang kamu alami. Dia sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu, penyantun dan penyayang terhadap orang-orang yang beriman kan. Rasulullah memang teringin sangatlah untuk memberikan kita keimanan dan keselamatan kan. So moga kita menggunakan bulan Ramadan ni as a starter kan, untuk kita semakin banyak mengenali Rasulullah sendiri, sirah dia, kita mengamalkan sunnah-sunnah dia, untuk kita meraih kan cinta Allah, dan untuk kita menunjukkan manifestasi sayang kita pada Allah dan Rasul kan. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.